Okay, kita sambung next part. Second subtopic of topic 8 will be about asymptote. Don't worry, ni subtopic yang pendek je. Kalau kita faham konsep, dia boleh settle lah. So, you encounter asymptotes before on topic 5, function and graph. Awak dah pernah jumpa dah perkataan asymptote ni. Siapa kata tak pernah jumpa ni nak kena ketuk dengan saya. But then for topic 5 itself, it's only involving reciprocal function. Awak jumpa kat function reciprocal je, asymptote tu. But for topic 8 itself, it's not necessarily reciprocal function lah. Dia boleh keluar apa-apa function je pun. Keluar function yang awak tak kerti lukis graph pun boleh. But then you have to find the asymptote. And then for asymptote itself, we have two different types. First would be vertical asymptote and the second one would be horizontal. So kita fokus vertical asymptote dulu. Okay, so when it comes to vertical, semua orang boleh fikir logik lah. Kalau line to vertical, dia mesti value of x. So, kalau vertical asymptote, jawapan kita mesti x value. Dia tak boleh nilai y, mesti x. And then we have three main steps on how to find it. First step, we have to find the value of x first. So macam mana nak cari value of x? Denominator equate to 0. Two fixed step. Saya starkan kat situ. Dapatkan nilai x, denominator part equate to 0. And then second step, we perform one-sided limit test. So nilai yang kita dapat nanti kita buat from the left and then from the right. Target kita mesti dapat jawapan infinity. It doesn't matter positive or negative infinity. Macam kat dalam atas tu nota ada tuliskan or plus minus infinity. Tak kisah, yang penting mesti infinity. And then kalau dah dapat jawapan infinity, then we can conclude that as our vertical asymptote. Kita terus pergi jawab soalan. So the first one we have x plus 3 over x plus 2. So ikut step tadi. Step number 1, find x. Macam mana kita nak cari x? Denominator equate to 0. So denominator mesti bahagian bawah. So now we have x plus 2 equate to 0. So our x will be negative 2. Settled. Kita pergi kepada step number 2. We have to do one-sided limit test. So negative 2 tu kita kena buat from the left side dengan from the right side. So saya start dengan left dulu. So we have limit x approaches negative 2. Sebab itu yang kita dapat tadi from the left of our function. So x plus 3 over x plus 2. So kita nak dapat jawapan apa? Kita kenalah substitution. Ingat, cari limit mesti substitute. Tak ada cara lain. So we have negative 2 plus 3 over negative 2 plus 2. So we get 1 over 0. So constant over 0, kita baru belajar tadi, it will be infinity. So problem here, kita tak tahu dia positif atau negatif. So baru belajar tadi juga, we have to do test value. So negative 2 from left. Daripada kiri, choose one value, saya pilih negative 2.1. So ganti kat tempat punca dapat kosong. So we have 1 over negative 2.1 plus 2. Kita akan dapat jawapan negatif. So conclusion kita negative infinity. Okay. So okay lah. Kita dapat jawapan infinity sekarang. So, tapi tak settle lagi. Kita kena buat another side. So limit x approaches negative 2 from right of our function. So directly substitute. Kes yang sama lah sebab nombor dia nombor yang sama. 1 over 0. So it's still infinity. Test value. Now we have negative 2 from right. So choose negative 1.9. Jangan salah pilih value Salah pilih value salah lah sign awak nanti. So 1 over negative 1.9 plus 2. So kita dapat jawapan positif. We can conclude this would be positive infinity. So settle. Tak kisah satu negatif, satu positif. Dia tak ada efek. Yang penting dia infinity.
So, bila dua-dua dah dapat jawapan infinity kat situ, kita bolehlah buat conclusion. Ingat, mesti X. Sebab itu yang kita define tadi. X equal to -2 is vertical asymptote. Okay. Settle first example. Saya proceed. Okay. Moving on, second one. So, we have 2x plus 2 over x squared minus 1. Yang ni tak ada orang boleh dilukis kan. Kalau saya suruh lukis sekarang tak ada orang tahu. So, dia tak nampak lah vertical asymptote tu ada kat mana. Tapi guna konsep limit kita boleh cari. Ingat step pertama. Cari value x. So, denominator equal to 0. We have x squared minus 1 equal to 0. So, x would be plus minus 1. So, kat sini kita akan jadi banyak kes sebab x kita ada banyak, ada dua. Positif dengan negatif 1. So, kita kena buat one-sided limit test tu 4 kali. Okay, saya pergi step number 2. Apa yang saya maksudkan 4 kali? So, kita pergi first dulu value negatif 1 So, dia akan jadi limit x approaches negative 1 from left. So, of our function 2x plus 2 over x squared minus 1. So, if we try to substitute this, kita akan jumpa apa ni? Negative 2 plus 2 over negative 1 squared. So, 1 minus 1. So, kita jumpa 0 over 0. So, that would be indeterminate case. Nampak? Dia bergantung kepada apa yang awak belajar tadi lah. Sekarang ni dia menggunakan segala konsep yang awak dah belajar. So, kalau tadi punya part awak pun tak dengar lagi, tak faham 0 over 0 nak buat apa, stuck lah kat situ. Termenung kita tengok soalan. Okay. So, if 0 over 0 tak boleh, kita kena factorize. So, saya padam. Kita try to manipulate the function. Factorize apa yang ada. Okay, now since we have the common factor of x plus 1, we can cancel that out. Try to substitute once again. Kita dapat 2 over negative 2. So, final answer negative 1. Sekejap, saya kecilkan sikit-sikit. Okay, tak cantik pula nombor tu. Kita dapat jawapan negative 1. So, sekarang dia bukan constant. Dia bukan infinity. Kita dapat constant. So, kita reject. Ini bukan asymptote. Sebab tu mesti buatlah one-sided limit test ni. Bila jumpa case macam ni, tiba-tiba dapat constant kan? Maksudnya dia bukan kita punya asymptote. Okay. Kita try lagi sekali pula untuk limit x approaches negative 1 from right of the same function. So, same thing will happen. You have to factorize it out since it's 0 over 0. Kita kena cancel x plus 1. Substitute, dia akan jumpa case yang sama lah. 2 over negative 2. So, final answer negative 1. So, ini lagi sekali bukan asymptote sebab kita dapat constant. Okay. Baru settle first case. It approaches negative 1. Now, kita pergi kepada second case pula. Limit x approaches 1 from left. So, 1 from left. Kalau kita substitute, kita akan dapat 2 plus 2 over 1 minus 1. So, it's 4 over 0. Constant over 0, infinity. Tapi kita kena buat test value sebab kita tak tahu sekarang dia positif ke negatif. 1 from left. Saya pilih 0.9. Ganti kat tempat punca dapat kosong tadi. 0.9 squared. So, kita akan dapat 4 over 1.9 squared minus 1. 0.9 squared minus 1. So, kita akan dapat jawapan negatif. So, negative infinity. And then last one, limit x approaches 1 from right. So, samalah dapat 4 over 0
Then kita kena buat test value. 1 from right, I choose 1.1. So kalau 4 over 1.1 squared minus 1, kita akan dapat jawapan positif. So positif infinity. Since case yang kedua ni kita dapat infinity as our answer, we can conclude that as our limit. So sekarang walaupun from the beginning kita dapat two different value of x, tapi lepas buat test limit kita tinggal satu jawapan je untuk asymptote. So x equal to 1 is vertical asymptote. Okey. Kita pergi function seterusnya. So we have 4 plus x over absolute of x plus 3. Okay, ulang je step yang sama. Ingat 3 step tadi. Step number 1, find the value of x. So we have absolute of x plus 3 equal to 0. So x would be negative 3. Okay, step number 2. Sekarang ni kita ada satu value je, dah senang. Step number 2, kita buat test value. So we have limit x approaches negative 3 from left of the function. So 4 plus x over x plus 3. Substitute, kita dapat 1 over 0. So infinity. Okay. And then kita tak tahu sign lagi sekali. So test value kat situ sebab dia negative 3 from left. So negative 3.1. So akan dapat 1 over absolute of negative 3.1 plus 3. Positif lah kan sebab dia absolute value. So positive infinity. Kalau dia negative 3 from right, the same thing will happen. Kat sini sebenarnya awak dah boleh nampak dah, dia memang akan jadi positive infinity juga. Sebab kita ada absolute value kat situ. Saya tunjuk je lah juga. Negative 3 from right, kita ambil. Alah, sorry, salah pilih value tadi. Tadi negative 3 from left. Betul lah. Ini sekarang kita ambil negative 2.9. Sebab absolute dia still positif. So, kita punya conclusion dua-dua positive infinity. Tapi tak kisah, still infinity. So we can conclude that as our conclusion. So x equal to negative 3 is vertical asymptote. Okay. Settle about vertical asymptote. Ada soalan? Ke semua orang dah melayang dah? Miss, Aha. vertical asymptote tu maksudnya jawapan tu kena infinity Oh, okay. Itu je konsep dia. Bila kita kira, mesti dapat jawapan infinity, kita conclude dia sebagai vertical asymptote. Kalau kira tak dapat jawapan infinity, dia bukan vertical asymptote. Miss nak tanya. Uh-huh. Yang tadi yang soalan nombor 2 yang kena buat 4 step tu. Yang 4 kali test. Yang ni. Uh-huh. Kalau even dapat 1 infinity je dalam kira-kira tu pun kira vertical asymptote juga. Ya, betul. Okay. Contohlah tadi, let's say lah, negative 1 from left, kita dapat jawapan does not exist. Contohnya lah, possible dapat graf kan, does not exist. Tapi negative 1 from right, kita dapat jawapan infinity. So kita still conclude dia sebagai asymptote. As long as salah satu, sebab tu kita kena test satu-satu, from left, from right. Dia tak semestinya semua akan dapat jawapan yang sama. Possible je satu side dapat does not exist, satu side lagi dapat infinity. So it's still asymptote. Okay, kita nak tunjuk lah. Kejap saya tukar screen. Kita nak check apa yang kita kira tadi, yang saya ajar ni tadi, saya short sendiri ke betul sebenarnya. Kita boleh check jawapan kita. Semua orang tahu
awak boleh gunakan Desmos nak check jawapan. Alright. So, saya ambil function yang kita kena buat 4 kali test tadi yang function kuadratik tadi. So, kita ada 2x plus 2 over x squared minus 1. Itu function kita tadi. So, graf yang keluar, nampak tak ini? Okay. So, kalau saya zoom out tu, awak nampak when it goes to satu nombor yang kita tak tahu kat sini, saya letak cursor ni, kita tak tahu nombor ni apa kan, nanti saya zoom in bawah nampak. Okay, from the left side, dia datang daripada left ke sini, dia turun ke bawah. Maksudnya dia tak sentuh nombor tu, tapi dia approaching the number. That is definition of asymptote kan. Okay, sama juga from the right side, dia datang daripada kanan, dia naik ke atas. So maksudnya dia tak sentuh juga nombor tu, tapi dia approaching the number. Itu yang maksudnya approaching from the left, approaching from the right. So bila kita zoom, itulah dapat jawapan tadi, nampak 1. Betul lah apa yang kita buat conclusion tadi. X approaches from the left side dengan from the right side, kita dapat jawapan infinity. That's why x equal to 1 is vertical asymptote. Negative point from Desmos is dia tak, kalau selalunya asymptote kita akan buat dotted line kan, lukis. Tapi kat dalam Desmos dia tak tunjuk lah dotted line tu ada kat mana. Awak sendiri kena tengok from the graph. Macam tu. Macam ni nampak lah. Situlah sebenarnya dia punya asymptote. Bila zoom, nampak lah value dia tu sebenarnya 1. X equal to 1. That's how you check your answer. Betul ke? Kita ngarut je sebenarnya. Okay. Saya tunjuk satu function je lah cukup. Kita sambung last part for today. Horizontal asymptote pula. Saya tukar screen balik. Okay, kita masuk horizontal asymptote. So, if it's vertical, x value. Then if it's horizontal, awak boleh fikir logik lah. Garisan awak tu horizontal, for sure it's y value. Okay. So untuk horizontal, step pertama kita terus cari limit at infinity. Kita tak perlu cari nilai y tu apa. Dia terbalik daripada konsep tadi. Kita cari limit at infinity. So you have to try limit approaches positive infinity dengan limit approaches negative infinity. And our target, we get constant as our answer. Lepas buat test tu, kita dapat ni lah, constant sebagai jawapan. So bila dapat constant sebagai jawapan, itulah kita punya horizontal asymptote. Kejap macam ada bunyi. Tapi tak tahu apa yang berbunyi, tak apa. Okay, saya sambung. Kita terus jawab soalan. Find the horizontal asymptote for the following function. First one, we have 2 over 3x minus 2. Oh, kadang-kadang dalam soalan kita akan jumpa if they exist macam ni kan. Sebab possible je dia keluarkan function yang memang tak ada horizontal asymptote. Boleh, it's possible. Tak semestinya semua graph tu mesti ada asymptote. Ada je graph yang dia tak ada horizontal asymptote. So boleh je jawapan dia no horizontal asymptote. Sebab tu dalam soalan dia akan letak if they exist macam tu. Okay, saya patah balik. Kita pergi jawab soalan kita tadi. Ingat step number 1. Kita buat limit at infinity. So first kita cari negatif dululah. Limit x approaches negative infinity of the function 2 over 3x minus 2. So kalau kita substitute, kita akan dapat 2 over 3 times infinity, infinity, minus 2, it's still infinity. So constant over infinity, dapatlah 0. So kita dapat constant kat sini. Okay, kita memang nak dapat constant. Alright. Second one, kita kena try juga lagi sekali. Possible kadang-kadang kita dapat jawapan yang berbeza. So x approaches positive infinity of the same function. So substitute, we get 2 over positive infinity. So dapat 0. So betul juga kita dapat constant. Sebab dah dapat constant, kita dah boleh lah buat conclusion.
Memang kita nak dapat constant. So our conclusion now, y, ingat horizontal mesti y equal to 0 is horizontal asymptote. Asymptote. Okay, konsep dia pendek sikit lah, dia terbalik daripada tadi. Kalau tadi kita kena cari dulu nilai x tu, baru kita test value. Yang horizontal tak perlu cari nilai, kita terus je cari limit at infinity, positif dengan negatif, dapat constant, itulah jawapan dia. Okay, saya pergi soalan seterusnya, kita up level sikit. Okay, so we have now x squared over 3x squared plus x minus 1. So sama ikat macam tadi. First kita cari limit approaches negative infinity. X approaches negative infinity. X squared over 3x squared plus x minus 1. Okay, kalau kita try to substitute ni, kita akan jumpa infinity over infinity. Baru belajar tadi kan, this is indeterminate. So tak boleh. So bila tak boleh, kita kena divide. So sekarang kita nak kena divide dengan apa? Soalan saya, kita nak kena divide dengan apa sekarang ni? X power of 2. X power of 2. Why? Kenapa dia kena divide by x squared? Sebab dia ialah kuasa tertinggi kat denominator. Alright, thank you Shindy. So we have to divide by x squared because that's the highest power on denominator part. So every single term divide by x squared. And then simplify. Ini dah ikut macam step tadi lah kan. Ini dapat 1. Ini boleh cancel. Ini boleh cancel. And then try to substitute once again. So we get 1 over 3 over infinity plus 1 over infinity minus 1. So constant over infinity, for sure it will be 0. So final answer kita akan dapat negative 1. Sorry, saya salah simplify. Saya mengarut kejap. 3x squared over x squared dapat 3 lah kan. Tengok saya mengarut kat sini. So 1 over 3. Saya mengarut. Sorry. Saya betulkan balik. 1 over infinity. So sini dapat 0. So final answer 1 over 3. Okay. Tak cukup 1, kita kena try juga lagi 1. Mana tahu dapat jawapan yang berbeza. So x approaches positive infinity pula. Tapi kat sini awak nampak lah, because it's the same function. So all the process would be the same. Highest denominator part still x squared. So every single term divide by the same thing lah. Dia tak ada berbeza pun kat situ. Saya salin je lah ya. Dia dapat benda yang sama. So after substitute we get 1 over 3 plus 0 minus 0. So final answer still 1 over 3. Sebab dua-dua kita dah dapat constant and kita dapat constant yang sama. So our conclusion, remember it's horizontal, so y. So y equal to 1 over 3 is horizontal asymptote. Okay. Settle. Kita pergi last example for today. Dah tak sabar lah kan? Okay. So, we have x plus 3 over sert of x squared minus 1. So, nampak tak ni? Ada special case kat sini. Yes? Sebenarnya kalau kita nak cari horizontal, kan constant Jawapan dia mesti constant. Kalau kita nak cari vertical, kena infinity, Jawapan dia infinity. Yes, dia terbalik. Okay, faham. Okay, yang last one ni tadi. So kita terus mula. Limit x approaches negative infinity of x
plus 3 over set x squared minus 1. So, kena ingat bila set x squared melibatkan ni, kita try substitute, awak akan jumpa infinity over infinity kat sini. Indeterminate. Ini baru last kali tadi kita belajar. Okay, so set x squared is basically absolute. So, we have two different function, positive and negative. So, kita akan pilih positive when it approaches positive infinity. Kita pilih negative when it approaches negative infinity. Ini ingat benda ni. Nampak je set x squared, terus ingatlah konsep ni. Okay, so means now for numerator part, we have to divide by negative x. Denominator part, sebab dia ada set, kita bahagikanlah dengan benda yang ada set. So, x squared over x squared minus 1 over x squared. So, simplify, substitute lagi. Saya terus shortcut kat sini. Kita dapat negative 1 plus 0 over set of 1 minus 0. So, final answer, negative 1. Okay, now kita repeat pula untuk positive infinity. So, kalau dia positive infinity, ingat kita kena bahagikan dengan positive x. Set kat bawah tak ada beza, kita bahagikanlah dengan yang ada set. So, substitute. So, we get 1 plus 0 over set of 1 plus 0. So, final answer 1. Nampak tak kat sini kita dapat dua jawapan yang berbeza. Sebab tu kita mesti test dua-dua, positive infinity and negative infinity. But then tak kisah, walaupun berbeza, it's still a constant. So, in this case, we have two different asymptote. So, kita punya conclusion now, y equal to negative 1 and y equal to 1 are horizontal asymptote. Okay, settle. Habislah cerita pasal asymptote. Sekarang kita nak check. Kita check pergi horizontal lah pula kan. Lagi sekali lah, saya nak tunjuk je lah. Apa saya ajar bukan short sendiri. Kita check kat Desmos. Betul tak tadi last tu ada dua horizontal asymptote? Okay, saya share screen. So tadi last function yang kita kira tu x plus 3 over set of x squared minus 1. Okay. Ini kalau graph tu zoom. Oh, nampak lah kan. Saya zoom out graph. Okay, nampak ke kat sini? So, kalau bahagian kiri graph tu, it goes to negative infinity. Sebab kita kan try goes to negative infinity. Nampak tak? Dia goes to negative infinity. Tengok cursor saya tu. Dia macam mendata tiba-tiba. Dia macam ada approaches one value. Apa value tu, kejap lagi zoom in baru kita nampak nilai tu. Lagi satu graph on our right side, if it goes to positive infinity pun sama. Tiba-tiba nilai tu macam mendata menghampiri satu nilai. And that would be the asymptote. So kita zoom in. Okay, yang dia approaches tu tadi sebenarnya inilah negative 1. So kalau itu graph tu nampak tak, dia akan awak tengoklah dia, kalau saya tarik panjang-panjang ni takkan stop lah, because it goes to negative infinity. Dia akan approaching negative 1, y equal to negative 1, tapi dia tak akan sentuh pun. That is asymptote. Okay, sama juga if it goes to positive infinity, kat sini nampak dia akan approaching tu, nilai dia kat situ 1. So betul lah cerita kita tadi, apa yang kita kira. For this type of graph, we have two different horizontal asymptote. Y equal to 1 dengan y equal to negative 1. Okay. Habis cerita about asymptote. Ada soalan? Miss,
Kalau asymptote dia tu lain, nilai dia dikira asymptote juga macam tadi. Okay Miss. Yang penting kita dapat constant. Macam tu. Sebab kalau ikut sekejap jangan confuse dengan existent limit lah. Kalau existent of limit, yes, kita mesti nak dapat jawapan yang sama kan. Saya share screen semula. Okay. Kalau existent of limit, yes, kita mesti nak dapat jawapan yang sama. Tapi kalau asymptote, nampak kat situ. Kejap, saya patah balik nota. Or. Dia punya statement is or, bukannya and. Maksudnya tak kisahlah jawapan tu constant yang sama ataupun constant yang berbeza, as long as it's constant, then for sure that would be horizontal asymptote. So dia tak kisahlah dapat apa-apa constant, yang penting constant, dapatlah horizontal asymptote. Tapi kalau kat horizontal asymptote ni awak kira dapat jawapan infinity, then reject lah, dia bukanlah horizontal asymptote. Macam tu. Sama juga untuk vertical asymptote. Saya patah balik di nota vertical tadi. Ni. So sama juga nampak statement dia or. So tak kisahlah awak dapat dua-dua positive infinity or dua-dua negative infinity, that is basically the shape of the graph. As long as it's infinity, then we classify that as vertical asymptote. Yang penting mesti dapat infinity. Kalau tiba-tiba kat sini dapat constant, then dia bukan vertical asymptote. Kira konsep dia terbalik lah. Kalau vertical, kita test nombor nak dapat jawapan infinity. Kalau horizontal asymptote, kita test infinity nak dapat jawapan nombor. Dua benda tu terbalik kat situ. Okay.